4 5 5 belah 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 apa hal apa hal apa hal apa hal apa hal apa hal. Okay, nama dia John Wilson. John Wilson apa? Yeah. John Wilson. Yeah. Garam, garam. Nama dia garam. Cerita garam. Siapa dia garam? Pukul dia dah. Get a ghost to walk through salt. Ada salt tak? Tu betul, dia tanya dia siapa pada garam tak? Garam tak ada, termometer pun tak ada apa-apa pasal. Hei, siap saya nak tambah tadi. Hei, termometer ada kan? Tadi ada lah, dia ada lah. Mangkuk, Reda. Reda ada kamera dengan EMF. Apa pun ada EMF, Asya ambil ke termometer? Asya ambil touchlight je. Hei, maksud barang tak cukup. Apa, tak ada tadi, dia ada air dah. Reda, diam. Bangkuk lah. Aduh, macam kena orang gemuk lapak. Okay, cepat. Jom. John Wilson. Apa Wilson? Asya dengar dua lama. Apa Wilson? John Wilson. John Wilson. Dia punya kalut sampai masuk terus seruan tu. Hai! Lampu bukan lampu! Oh, tu. Apa yang dia nak nyanyi lagu ni? Negaraku ku beri sepenuhnya. Negaraku. John Wilson. Dah kata syoknya orang serve makanan. John Wilson. Bici, John Wilson. Mana ampun awak saya duduk sorang ni? Dekat sini John Wilson. Dekat atas. Ada hantu belakang apa? Ada hantu belakang apa? Mana? Ada. Ada EMF full. EMF 5. Empat. Mana? Tak ada pun? Kat belakang ni. Dia kehadiran dia sangat kuat. Okay, dia pergi ya. John Wilson. Okay guys, Afu akan ambil pancak kamera saya kat sini. Lepas tu Afu akan ambil buku. John Wilson. Mana hantu kat sini ya? Betul, dia dekat hall saja. Tak apa, apa akan pancak kamera dia. Okey. Sekarang kita semua keluar. Oh, semua so, kan? Apa awak suruh apa dia boleh suruh besi? Bici macam kamera, Space Marine. Kamera kat depan dia. Space Marine? Atat! Hello? Hello? Apa tak tekan ni, tak tekan walkie-talkie? Hello? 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 Apa tengah nak pacak kamera? Hello? Tim, dekat atas, saya rasa ada kehadiran. Patut kat sini ya? Afiq? Afiq tak masuk game lagi lah. Oh, okay. Lupa. Afu lah, tengok lah apa. Dia dah panggil, apa tengok lah. Ashram, dia temat dah. Dia dah tu. Oh, Allah, Akbar! Maku ayu, Ashram. Aduh. Biji tinggal ada orang, asalnya dia flash.
Oh, saya ada cik je lah. Cik tinggal saya seorang lah. Saya jadi the flash, okay? Bici lari jalan slow, cik tinggal jalan. Tak tahu lagi the flash macam mana kan? Dalam game ni, ada kilat. Kita boleh panah hantu tu. Setakat sir. Ni, kalau tempat ni panas memang ghost off, tak ada. Ghost off confirm tak ada. Tapi, dia semua cari freezing ni kan? Kalau tapi yang tak tinggi, tinggi tapi ghost off, for baca kamera dan tak ada ghost off, so memang tak ada tu. Kan ni juga tegur tu ada writing book. Apa seru nama dia tengok? Bagi dia mic ke? Haa, dia try, dia try, dia try. Apa Wilson lah? John Wilson? John Wilson? John Wilson? Mungkin dia tak recognize orang bici macam tu eh? Ya, Syah, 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 Syah. Eh, Encik Lasha, betul Lasha. John Wilson. Please write your name in this book. John Wilson. Boo! John Wilson, pantat. Bangkuk lah. Hei, tutup lampu. Oh, tutup lampu. Hei. Bicik, asal nak tunjuk bicik kehadiran The Flash. Okay, ya. Tiup. Okay, ya? Haa. Tiup. Eh, jap. Asal aku macam yang spasport tau kan. Bicik, yeah. Saksikan kehadiran The Flash. Alright. Kau kena pocah cacat tu pula kan. Dia asyik lagi rekod kamera tu, mangkuk je. Tapi The Flash ni dia akan hadir saat-saat. Apa? Saat-saat asyik tinggal seorang je lah. Ya. Oh, nak tutup tak lepas. Oh, tutup tak lepas. John Wilson. John Wilson. Oh, please respond. Awak ada tomato ni. John Wilson on Discord, tolong. If you are here, please. Please turn on your Discord. Please respond to our voice. Oh, siapa buka lampu? Sorry. John Wilson. Hello, John Wilson. John we Wilson. Are here to. Masa dia kat bawah aja lah. We want to interview you. Siap cik kan, bici memang nak buka kan. dia ada situ ya, dia ada situ, button ada situ. John Wilson. Gelik, tak boleh gelik. Mana? Dia John Wilson, aku tak larat panggil yang nak habis beritahu, dia kata. Siapa kita, dekda kita, bukan dekda kan? Ya, Destiny. Hei, apa dekda? Dia marah. Dia kat atas je, dengar bunyi kat atas. Apa tengah amat apa boleh? Tak, apa tengah tu tengok. Pokok ada. Hello. Oh, shit. Hello. Oh, boleh buka lah. Aku. Mangkuk. Maria Anderson. Tengok kat termometer dia dah ambil ah. Sudah ambil. Rata-rata ada boneka. Tiada pada tata hati.
Dari tadi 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 dah. Hello. Check check check. Check check check. Ah, dah dah dah. Dah. Right here. Tadi buka, tadi buka pintu. Oh. Eh, dah. To push, dia ada kena pull. Oh, pull. Shit. Ayu. Maria anda. Ui, laju bangku Ashraf. Hei, tutuplah tu. Weh, Asad. Asad, kat sini tadi ada ni aja. Kat sini, kat sini, kat sini. Dua. Apa tu? Apa tu? Garaj, garaj okey, garaj okey. Garaj tak okey. Ada bunyi tu, ada bunyi tu. Kat atas, kat atas, kat atas. Bunyi tu. Kat atas, kat atas, kat atas. Oh, ada hu, ada hu, ada hu, ada hu. Ada hu, ada hu. Ada hu, ada hu. Ada hu, ada hu. Test. Testicles. Where are you? Testicles. Where are you? First off, I'm tengah tengok. Tak ada, tak ada, tak ada. Saya dah tengah ada confused, okay, confused. Sekarang 7. Tak kena ada 5, 5. Dia 5 apa? Paling rendah 5. Paling rendah 5 kat sini temperature. Okay, so dia tak ada freezing lah. Dia tak freezing. Maria Anderson. Oh, pundit. Pundit terkejut tu. Bangkuk punya weh. Aku tengah dah bagian tu weh, weh gila. Kat buku tak ada tulisan. UV, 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 UV. UV dah, UV dah. Ada, ada UV dah. Fingerprint, fingerprint, fingerprint. Temperature EMF. Wow. Lampu gede-gede, lampu gede-gede. Tutup lampu semua orang. Tutup lampu. Hey, UV lah, awak nak ambil gambar ni. Woi, tapak tangan dia kau-kau ni. Maria Anderson. Maria Anderson. Maria Anderson. Nampak ada bunyi huh tadi tu, bunyi suara lelaki eh. Tiga. Where are you? Temperature 3, 4.5, 3. How old are you? How old are you? 6, 4, 5, 5. Weh, belah, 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 belah. Apa hal, apa hal, apa hal, apa hal, apa hal, apa hal. Belah, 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 dia nak attack, dia nak attack. Belah, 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 belah. Kenapa Vita dia nak attack? Dia cakap, dia cakap, dia cakap. Ashraf belah laju ah. Ashraf, Ashraf mana Ashraf? Ashraf dah naik atas van mah laju ah. Oh, laju ah gila flash. Ashraf. Sudah lama kita bercakap lama. Di bawah sinar lampu minyak. Apa buat termometer ni? Siapa buat termometer? Apa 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 apa. Apa banyak apa punya garam apa? Api garam, api garam. So, pakai UV, pakai UV. Tengok ada tapak kaki tak? Dekat sok ni. Oh, ada, ada, ada. Pundit terkejut dah. Baru anjing. Oh, dia ada, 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 ada depan muka. Oh, oh, oh. Oh, oh, fented, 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 fented. Dia ada depan ni, dia ada depan ni. Dia tak kacau lah. Show yourself. Afiq, dia tunjuk dah tadi Afiq. Afiq tak ada ambil gambar. Terkejut dia dah. Show yourself. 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 Where are you now? Dah tadi dekat sini Afiq tau. Tadi dekat sini. Okay, tolong tolong suluh dekat lantai ni. Ada dah tapak aki dah. UV ya, dia tak dia, dia, dia dah tak ada UV. Rafa, oh, tak ada, tak ada orang buat UV ke? Afa, Afa ada UV ya tadi, Afa ada UV ya. Eh, dah fix semua campur ambil garam. Aduh. Garam ni nak detect, dia kena pakai lampu UV. So, flash tolong. Flash. Eh, flash dia belum garam.
Cisco, Cisco Ramon. Asal suara saya tak dengar. Mengku dia laju tepi. Oh apa? Kamera kamera apa ni kat sini je lah kan? Betul betul. Oh ni paling gempak lah ni. Shoot ni. Ah, film main. 3.5. Apa kata Afa ambil? 3.1. Afa ambil. Shoot belah sana, belah store. Afa, tadi dia belah ni apa? Afa, tadi dekat sini apa? Tadi dekat sini. Dekat dia berdiri ni. Asal suruh atas lah. Mana dia dah? Dia dekat sini, dia dekat sini, dia dekat sini. Where are you? Tadi dekat sini. Are you here? CCTV goes out, goes out. Asyaf, sekali lagi Asyaf, flash, Asyaf, flash. Dah biar Afabi, biar Afabi. How old are you? Dah, Afa tak mau ambil risiko, Afa dulu, tunggu dulu. Okay, dek dah. You mana yang lampu UV mana? UV mana, Asyaf? Loh, dia tak ambil dia, Fik. Dia pergi saja. Oh, Allah. Can you give us a sign? Oh, apa hal? Confirm, confirm ada ghost off. Confirm ada ghost off. Okay, boleh keluar, boleh keluar. Oh, eh, pungkit Asyaf, bakul Asyaf. Wih, ya Allah. Oh, kentung. Poltergeist. Oh, oh dia dah punya ni, dia dah punya torchlight, torchlight, torchlight. Torchlight dah. Ah, ada kunci dia dah, ada kunci dia dah. Ah, tidak. Ah. Go away you. You go away. Go away you. Don't want friend, don't want friend. Go away. Yeah, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Bye-bye, boss. Bye, cibai. Cakap gambar banyak dah. Cepat, cepat, cepat. Kena datang lori. Ashraf, kalau ready Ashraf, Ashraf tunduk. Tunduk. Ashraf, kalau kalau ikutkan, kalau ikutkan portage masa confirm bedik box, fingerprint dengan ghost off. Tapi ikut Ashraf, ikut Ashraf. Afa, dia respon ke apa-apa cakap ni? Dia dengar, dengar, Ashraf dengar. Okay, saya confirm ah. Kita proceed.